Assalamualaikum, saya Rais Azmi. Alhamdulillah, saya terpilih sebagai finalis untuk Bakat Muda Sezaman 2021. Untuk karya Bakat Muda Sezaman 2021, saya mengangkat karya yang berjudul Solitary Wall sebagai karya saya. Jadi, untuk artwork ni, saya lebih mengetengahkan format yang boleh bergerak-gerak dari satu tempat ke satu tempat yang lain. Artwork ini juga memberi pendekatan social engagement. Saya ingin mendekati audience kerana sebelum ni saya melukis di studio, membuat karya dan menghantar karya ke galeri, kemudian terpamer di galeri. Tapi untuk kali ini, saya memikirkan untuk sesuatu yang boleh memberi impact kepada society ataupun orang-orang awam yang di mana mereka tidak tahu mengenai public art ataupun seni yang berada di lokasi. So, saya bermain dengan space. Saya bermain dengan ruang awam di mana saya mendekati orang-orang awam untuk mengenali ataupun menghayati karya saya secara dekat, dan juga yang paling menariknya bagi saya, karya saya ini, saya membenarkan orang luar melukis di belakang lukisan saya. So, saya dapat merasakan karya ini adalah karya yang luar biasa bagi saya sendiri secara personally, kerana saya tidak pernah membuat karya yang sebegini. Jadi karya saya ini lebih memberi satu pengenalan kepada orang ramai yang karya mural bukan sahaja boleh berada di dalam satu tempat yang sama ataupun di dinding yang permanen ataupun kekal. Dengan format yang saya cuba ketengahkan, saya ingin mencuba ataupun explore di mana karya yang saya ingin bawa boleh bergerak dari venue yang pertama hingga venue kedua, dan juga boleh bergerak ke mana-mana venue yang diingini. Jadi untuk Solitary Wall ini, alhamdulillah saya mendapat tempat dan dibenarkan oleh pihak Galeri Shah Alam, Shell Kelang Lama, iaitu Mekar Hidayah Enterprise, dan juga GMBB. So, karya saya telah dipamerkan di tiga-tiga tempat ini, dan saya rasa karya ini boleh memberi pendekatan yang baru kepada diri saya sendiri dan juga audience, di mana orang luar boleh melukis di belakang itu. Baiklah, untuk tema karya saya mendapatkan tema pandemik, di mana kita telah berada di dalam satu situasi yang kita ingat, iaitu lockdown. Kita terkurung di rumah, tersekat di rumah, terpenjara di rumah, dan kita hanya ada telefon yang berada di tangan kita ataupun tablet, dan kita sendiri merasa terkurung. Dengan itu, saya tercetus idea untuk mengambil semua visual memori, termasuklah sewaktu kita berhari raya secara virtual bersama family, termasuklah perbualan saya dengan rakan-rakan saya, dan juga online class yang saya kendalikan untuk para murid saya. Jadi karya saya ini mempunyai satu dominant image yang di mana kanak-kanak yang sedang termanggu ataupun sedang merenung, the gaze of the eye, dari gaze dia punya mata tu. So the gaze, pandangan matanya yang ke kanan itu seolah-olah memberi maksud kebosanan, memberi maksud tidak ada makna ataupun tidak ada rasa di dalam jiwa. So karya saya ini menunjukkan reaksi kita ataupun mewakili semua orang yang berada di dalam perintah kawalan pergerakan itu, yang berasa bosan, berasa tidak tahu ke mana, berasa buntu, ataupun dalam bahasa Inggeris dia panggil deadlock. So kita akan rasa tidak tahu ke mana, dan kadang-kala apa saja perancangan yang kita telah buat terasa tergantung dan seperti tidak ada jalan seterusnya. Jadi karya saya itu memberi ekspresi di mana kanak-kanak itu merepresentasikan diri saya yang tidak bersedia untuk menjadi dewasa. Untuk pembikinan karya, seperti yang tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat dalam skrin ni, saya membuat karya ini dengan menggunakan akrilik dan transfer image, iaitu paper, di atas plywood. Dan karya ini in total keseluruhannya bersaiz 9 kaki tinggi, 12 kaki lebar dan 1 kaki dalam. Jadi first saya buat sketch. Okay, saya sketch dulu, dan kemudian saya discuss dengan one of my friends, namanya Amirul Roslan, untuk pembikinan bongkah ataupun kotak, bagaimana kita nak buat dalam bentuk 3D dan semuanya. Setelah discussion dan sketches semua telah dijalankan, terus saya execute the work dengan paint dulu
di atas plywood, kerana waktu itu saya menunggu stok beberapa plywood yang belum sampai lagi. So saya tidak ingin membuang masa, jadi saya menampal ataupun mengetuk plywood itu di studio temu, iaitu studio saya sendiri bersama rakan-rakan. So saya cantumkan dahulu, stackkan semua tu, so dia rapat, dan kemudian saya melukis dan mewarna. Saya menggunakan teknik grid untuk mendapatkan kadar banding yang sesuai untuk potret kanak-kanak itu. Seterusnya, setelah saya paint subjek utama itu, kemudian saya mula dengan teknik transfer image. Saya menggunakan gel medium. Ada cerita di balik transfer image ni, di mana saya telah membeli brand yang salah ataupun satu gel medium yang sudah expired dan juga sudah rosak. So ia menggagalkan proses saya, namun saya bangkit semula untuk membeli gel yang baru dan dapatlah saya execute the work nicely after that. So bagi saya, teknik transfer image ni juga memberi saya satu excitement, di mana teknik transfer image ni perlu dilekat di atas permukaan, dan kemudian setelah ia kering, saya perlu menggosok untuk mendapatkan gambar ataupun image yang telah saya print itu. Dengan proses ini membuatkan saya seronok, di mana bila kita gosok tu, perlahan-lahan image itu akan terkeluar di plywood tu. So bila proses itu ada, ia membuatkan saya menjumpai bahawa memori silam adalah sesuatu yang berharga, seperti mencari harta karun. Kemudian setelah proses transfer image dan painting telah dihasilkan, saya bersama Amirul Roslan tadi membuat bongkah untuk solitary wall ini supaya ia berbentuk 3D yang ada ruangan penyediaan pemberat di dalamnya. Baiklah, seterusnya terus ke proses delivery dan installation. Apa reaksi yang saya terima ya? Pelbagai reaksi yang saya terima, macam-macam. Memang banyaklah reaksi. Ada yang suka, ada juga yang satu pakcik tu dia macam tu. Saya mulakan dengan Galeri Shah Alam. So di lokasi Galeri Shah Alam, seperti yang saya katakan tadi, solitary wall ni ada dua sides. Di hadapan adalah visual diary saya tentang pandemik, namun di belakang penuh dengan lapisan-lapisan hasil luahan orang ramai. Terasa seperti Facebook wall status yang diabadikan sebagai satu karya. Ada yang tulis asyik masak je time PKP. Ada yang tulis perut semakin besar waktu PKP. Yang kanak-kanak pula sibuk melukis karakter kartun kegemarannya, iaitu Among Us. Waktu mungkin diorang selalu main game waktu PKP. Ada yang lukis jarum, tanda vaksinasi, pokok kaktus dan macam-macam lagi. Rata-rata memberi reaksi yang positif, di mana mereka seronok dengan luahan begini, dapat mereka berkongsi cerita. Ada yang cerita dengan saya bahawa dia berubah kerja dengan menjadi penghantar makanan untuk menyara keluarga. Namun baginya, dia gembira dengan apa yang terjadi. Okey, itu cerita dekat Galeri Shah Alam. Terbalik pula ceritanya di Shell Station. Atas faktor tempat persinggahan, maka reaksi yang saya terima tidak begitu memberangsangkan seperti Galeri Shah Alam. Dari sudut psikologinya, orang awam sedang ke destinasi lain dan selalunya terkejar-kejar masa untuk ke sana ke sini. Oleh itu, kurang orang yang menyinggah ke mural bergerak saya. Namun, saya sering nampak orang tertinjau-tinjau pada karya saya, tapi seakan mengejar waktu untuk ke destinasi yang lain. Anyway, I take all of this as a sweet memory. Kenapa karya saya perlu bergerak-gerak ke lokasi yang berbeza? Okey, saya tertarik untuk lihat reaksi dan engagement community dari lokasi yang berbeza-beza. Dan seterusnya, saya sendiri mengambil effort untuk membawa karya-karya untuk orang ramai. Kerana kadang-kadang ada golongan yang malu ataupun tidak mempunyai peluang ke galeri bagi menghayati karya-karya seniman. So, saya ambil inisiatif untuk letakkan di ruang awam, so it's free for everyone untuk melihat dan menghayati karya seni. Begitulah pengulasan saya mengenai karya Solitary Wall. Diharap dengan karya ini dapatlah ia menjadi satu titik permulaan untuk saya terus berkarya dan terus berkarya. Salam dari saya, Rais Azmi. Assalamualaikum. Ini dia, Damology. Ewa.